Soalan terakhir. Tok Bilal tengah bang kita bercakap. Boleh ke tak? Jawabnya boleh jika perlu. Faham? Dah afdal diam dan menjawab bang. Bukan kata haram cakap. Jangan gaduh dengan lebih pada ulama. Padahal ada orang kata kalau orang bang kita cakap haram. Itu sudah lebih pada ulama. Itu sudah ekstrim. Ulama tak kata haram. Saja-saja makruh. Ada tujuan. Faham? Yang tak boleh cakap Tok Bilal hak tengah bang. Faham tak? Allahu akbar, Allahu akbar. Tok Bilal, tak imam, masuk depan. Allahu akbar, Allahu akbar. Bukalah pun. Faham tak? Tu gila babi Tok Bilal. Tu tak boleh lah. Faham?